Okay, Hakim. So sekarang ni Hakim dan Hakim ada dekat Kamera Highland. Dia naik Kamera Highland. Dia nak pergi balik kampung untuk beraya. Berapa hari Hakim beraya? Berapa hari? 2 hari. Dan Hakim nak balik raya seminggu. Kampung dekat mana? Kelantan. Kelantan dekat mana? Hah? Kota? Kota Baru. Jadi saikal. Main TV sikit. Nak pergi mana? Jadi saikal. Balik kampung. Kampung kat mana? Kelantan. Berapa hari balik kampung? Okay, ni sekarang ni kamera dia ubi madu. Kilo RM7. 3 kilo RM20. Dia bagi offer. Okay. Ni strawberry. Strawberry 1 pack RM4. 3 pack RM10. Okay. Kita tengok Damia beli apa ni. Apa tu? Teh. Yang tu? Ini teh macam teh juga. Damia pun minum teh. Batu ni ada teh strawberry. Saya nak teh strawberry. Ya ke? Saya ada macam-macam teh. Ada lah. Ada lah. Okay. Jadi saya pernah lepas beli strawberry 3 paket. Ni semua RM10. 3 paket RM10. Yang tu? Ha? Okay, so sekarang ni kami dekat Camera Tea Center. Aika beli strawberry. Damia beli strawberry tea. Okay. So kejap lagi kami nak pergi across the road nak beli sayur. Okay, nak pergi cari sayur. Kau dia orang. Sekarang ni kami singgah dekat tengah-tengah Kamera Highland ni. Ni budak-budak ni nak tengok. Kita nak beli sayur, dia sibuk nak cari mainan pula. Jom kita nak pergi gerai sayur.